Doa Bismillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah dibuka majlis Dewan Rakyat Dengan menyebut nama Allah Yang maha pemurah, yang maha pengasih Kepadanya terpulang segala puji-pujian Kepada Rasul-Rasulnya selawat salam kehormatan Kepada sekalian orang yang taatkan Allah Ya Allah yang bersifat maha hikmat limpah keadilan yang menanggung kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis pemusyaratan bagi mentakbir maslahat masyarakat pergaulan mudah-mudahan sentosa aman makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang diperkenankan menjadi ahli Dewan Rakyat menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia bagi rakyatnya sekalian ya Allah berkatmu ke atas kami berhimpun ...dipohon anugerahkan taufikmu hidayatmu ...dipohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta keamanan, menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebihan keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, di pohon doa kami diperkenankan. Amin. Ya Tuhan, seru alam sekalian aturan urusan mesyuarat dan usul-usul, ucapan di bawah usul berkenaan perkara takbir kerajaan, peraturan mesyuarat 17 yang berhormat bagi kawasan Padang Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Datuk Yang Pertua, saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, bilakah kerajaan bercadang untuk menyegerakan pembinaan tembok konkrit baharu di sepanjang sepadan Malaysia-Thailand, khususnya di laluan Cuping hingga ke Padang Besar, bagi menggantikan pagar kawat berduri yang uzur, reput dan mudah diceroboh. Hasil daripada lawatan kerja rasmi, saya bersama Wakil Majlis Keselamatan Negara, Brigade Utara Pasukan Gerakan AM, PJA, Angkatan Tentera Malaysia, ATM serta pihak keselamatan lain di sepanjang laluan Kasban, dari Martak Bukit Kayu Hitam, Kedah hingga ke pos TS9 pada Sa, Perlis mendapati keadaan infrastruktur kawalan amat membimbangkan. Bukan sahaja pagar sepadan yang usang dan banyak kali disabotas. Malah jalan rondaan sempit, tidak berturap dan berlubang telah menjejaskan kecekapan rondaan keselamatan. Namun yang paling menyedihkan, beberapa pos kawalan masih tiada bekalan air bersih memaksa anggota bertugas mengangkut air dan dikumpulkan di tangki air sungai atau menadah air hujan untuk kegunaan harian. Datuk Yang Betul, anggota kita yang menjaga keselamatan negara di sepadan terpaksa berwuduk dengan air takungan hujan dan memasak dengan air yang berlumpur sedangkan mereka ini adalah menjadi benteng terakhir negara daripada ancaman penyeludupan, pemendagangan manusia dan jenayah rentas sepadan. Persoalannya, adakah kerajaan benar-benar mengutamakan kebajikan dan keselamatan anggota ini ataukah isu pagar air bersih dan kemudahan asas mereka akan terus kekal dalam kitaran kajian yang sedang dijalankan. Apakah pendekatan segera kerajaan bagi menyegerakan pembinaan tembok konkrit yang lebih selamat dan tahan lama dan menyediakan saluran air pipe atau sistem telaga bor atau borehole di pos utama di Wang Kelian, Cuping dan Pandan Besar bagi memastikan kebajikan dan kesiapsiagaan anggota keselamatan terus terjamin. Saya merayu kepada hatanan pihak kerajaan mempercepatkan penambahbaikan ini. Kita tidak mahu menunggu tragedi pencerobohan atau kehilangan nyawa berlaku dahulu sebelum tindakan diambil. Sekian, terima kasih. Minta Yang Berhormat Menteri untuk menjawab. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Terima kasih, Yang Berhormat. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ali Yang Berhormat Pada Musa atas keprihatinan yang berterusan terhadap isu keselamatan sempadan negara serta usaha kerajaan dalam memastikan kedaulatan negara sentiasa terpelihara. Untuk maklumat yang Berhormat, kerajaan sentiasa proaktif dalam memperkukuh keselamatan serta mempertahankan kedaulatan negara. Sehubungan dengan itu, sebagaimana usul yang berhormat pada besar di perenggan pertama, kerajaan sememangnya bercadang untuk menyegerakan pembinaan tembok konkrit baru di sepanjang sempadan Malaysia-Thailand khususnya di kawasan risiko tinggi seperti jajaran Cuping sehingga ke Padang Besar. Bagi menggantikan pagar kawat berduri yang telah uzur dan mudah diceroboh seperti mana yang yang berhormat sebut tadi. Langkah ini merupakan sebahagian daripada usaha berterusan kerajaan untuk meningkatkan kecekapan kawalan sempadan dan menjamin keselamatan negara. Saya ada buat sedikit kejumah Yang Berhormat Uh, yang berhormat pada besar ada mengajukan usul kamahas yang hampir serupa kepada Kementerian Dalam Negeri pada mesyuarat yang lepas. Walau bagaimanapun sedikit pencerahan kepada ahli yang berhormat, kelulusan permohonan projek pembinaan pagar keselamatan perlu dikemukakan kepada Kementerian Ekonomi ya, uh, melalui Majlis Keselamatan Negara ataupun MKN. Di bawah rancangan Malaysia ke-13, RMK 13, kerajaan pada hari ini, kerajaan Madani telah meluluskan peruntukan sebanyak 327 juta ringgit melaksanakan projek pembangunan baru dan penaik tarafan tembok ataupun pagar keselamatan sedia ada di sepanjang sempadan Malaysia Thailand melibatkan negeri Perlis, Kedah dan juga Perak. Projek ini dijangka meliputi panjang keseluruhan 110.7km yang berumat tertempu di kawasan yang dikenal pasti bersesuaian dari segi teknikal dan juga keselamatan. Selain daripada pembinaan fizikal tembok sepadan, kerajaan turut juga menitikberatkan kebajikan dan kesiapsiagaan pasukan keselamatan yang bertugas di badan negara. Usaha ini termasuk memperbaiki kemudahan asas seperti bekalan air bersih di pos-pos kawalan jadi agak menyedihkan lah eh, daripada soalan YB tadi apa yang berada uh, di situ tapi insyaAllah kerajaan dalam usaha untuk memperbaiki semua perkara itu saya akui uh, jumlah bekalan air bersih yang dihantar dan disimpan di dalam tangki masih tidak mencukupi menyebabkan sebahagian besar daripada pos keselamatan masih bergantung kepada takungan air hujan ataupun sumber sungai yang uh, tidak terawat sepenuhnya jadi bagi fasa pertama ini sejumlah 20 juta ringgit telah diperuntukkan di bawah rolling plan ke-5 RP5 rancangan Malaysia ke-12 bagi pelaksanaan projek pembekalan saluran paip air bersih dan terawat. Kerajaan sekarang memberi penekanan serius terhadap penambahbaikan infrastruktur asas bagi memastikan anggota keselamatan tidak lagi menghadapi kekangan seperti kekurangan bekalan air bersih dan penambahbaikan ini akan meningkatkan tahap keselesaan, daya tahan serta juga kesiapsagaan anggota keselamatan dalam melaksanakan tugas mempertahankan kedaulatan negara. Saya berkesempatan juga untuk melawat Wang Kelian yang berumat dan merasakan kawasan tersebut mempunyai potensi besar terutamanya dari segi pelancongan. Adalah penting juga untuk kita memastikan kawasan ini dilihat selamat bagi menggamit lebih ramai lagi pengunjung ke kawasan ini. Wang Kelian berupaya menjadi destinasi pelancongan domestik yang utama atau destinasi transit pada ketika Selatan Thailand menjadi destinasi pilihan utama warga Malaysia untuk keluar melancong. Jadi sehubungan dengan itu, kerajaan juga akan melaksanakan penambahbaikan dari dan penaik tarafan kemudahan asas di pos-pos keselamatan sepanjang sempadan antara Malaysia dan Thailand secara berperingkat dan kerja-kerja kawalan bagi penilaian kesesuaian tanah telah pun diselesaikan. Dan tindakan seterusnya akan untuk mempercepatkan pembinaan tembok, konkrit serta penaik tarafan infrastruktur asas sedang dan akan terus digerakkan oleh kerajaan secara berfasa bagi memastikan sempadan negara kekal selamat dan terpihara. Terima kasih. Saya persilakan Yang Mohd Padang Besar untuk mengajukan pertanyaan. Terima kasih Datuk Yang Betul. Dan terima kasih juga kepada Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang dikemukakan tadi dan saya ucapkan tahniah juga kerana inisiatif awal yang diambil untuk membantu kami di sepadan. Saya juga terharu apabila YB Menteri juga pernah jejak kaki ke pos sepadan di Wang Kelian dan uh, dan melihat sendiri keadaan di Wang Kelian dan saya baru menghubungi pengarah MKN uh, negeri dan dimaklumkan bahawa apa ni ada wakil daripada JPM dah datang untuk meninjau tembok konkrit tersebut dan satu langkah awal dan agak agresif daripada kerajaan pusat terima kasih uh, cuma ada beberapa perkara yang uh, pada waktu malam ketika hujan di lokasi yang tiada air pipe dan hanya bergantung pada lampu solar yang malap Uh, mereka masih alami keadaan yang sama dan saya dinyatakan mereka juga bawa lampu suluh lagi untuk nak meninjau di di sepadan pada waktu malam. Apa pun tahniah juga saya lihat penambahbaikan pembangunan solar di beberapa kawasan yang saya kena pasti di pos berkenaan. Saya yakin YB akan uh, membuat yang lebih baik untuk urusan tersebut. Uh, anggota di sepadan bukan hanya menunggu arahan, mereka menunggu air bersih untuk minum, pagar kukuh untuk berlindung dan perhatian perkerjaan yang mereka pertahankan setiap hari. Mereka tidak meminta penghormatan besar, hanya keperluan asas yang sepatutnya boleh menjadi hak mereka sebagai benteng keselamatan negara. Jika kementerian bersetuju, berapa lamakah masa yang perlu diambil untuk kementerian menyelesaikan isu tersebut agar menyegarkan kembali maruah negara di sepadan? Asal berkait konkret dah dah dalam perhatian, insyaAllah yang benda lain lah. Itu saja, terima kasih. Minta Yang Berhormat Menteri untuk menjawab. Terima kasih Yang Berhormat, terima kasih Yang Deputul. Jadi memang betul itulah usaha-usaha kerajaan dalam mempercepatkan usaha-usaha kita untuk membantu uh, pasukan keselamatan negara dan uh, dalam uh, pelaksanaan ataupun dalam uh, keadaan itu kita juga cuba untuk memperbaiki Uh, bekalan elektrik di sanalah eh insyaallah itu juga sedang diusahakan uh, mungkin di kawasan-kawasan dalaman itu uh, mungkin yang paling sesuai mungkin kita gunakan solar ya dan uh, mungkin juga uh, yang ini MKN juga sedang ber berhubungan dengan TNB lah untuk melihat uh, potensi untuk kita membina ah uh, apa ni uh, solar sistem di sana. Uh, tuan dipetul uh, terima kasih kepada Lim Bormat uh, pertama kalinya uh, pertama sekali saya uh, turut bersetuju dengan Lim Bormat bahawa Infrastruktur yang baik adalah keperluan asas yang menjadi hak kepada siapa saja. Susah khususnya lagi kepada pasukan tentera dan polis yang bertugas sebagai benteng keselamatan negara. Oleh itu, seperti yang telah saya terangkan tadi yang berhormat dalam jawapan utama, sebenarnya bajet untuk membina tembok keselamatan ini telah lama diminta sejak tahun 2018 yang dipertua. Tapi alhamdulillah pada masa inilah eh kerajaan Madani dalam RMK 13 baru-baru ini untuk 2026 kerajaan Madani telah pun meluluskan eh 327 juta ringgit bagi pembinaan eh, saya sebut sekali lagi dan penaik tarafan tembok keselamatan sepanjang 110.7 km di sempadan Malaysia Thailand melibatkan polis Kedah dan juga Perak dan insyaAllah ini akan bermula pada tahun yang depan lah yang berhormat 2026. Dari jumlah yang uh, sebanyak 327 juta ini, uh, ringgit ini bukanlah uh, sedang dikaji eh, ataupun masih dalam pertimbangan eh, kerana telah pun memperolehi kelulusan uh, daripada Kementerian Ekonomi dan uh, berada dalam peringkat pra pelaksanaan. Malahan 25 juta ringgit juga telah diperuntukkan pada tahun ini untuk menaik taraf sistem air bersih di pos sempadan juga menunjukkan bahawa perkara ini sudah pun memasuki fasa pelaksanaan dan bukannya kajian eh ataupun pertimbangan lagi. Di pada masa ini kerajaan bercadang untuk uh, terus menjemput syarikat-syarikat uh, JLC dan juga swasta yang berminat untuk menjalankan CSR di kawasan ini uh, dengan melabur sama ada sama ada dalam sistem boring untuk mengeluarkan air bawah tanah atau tuayan air hujan dengan izin itu betul rain water uh, harvesting. Dan ini adalah di antara perkara-perkara uh, yang kita boleh lakukan eh, sementara kita mendapatkan bekalan yang lebih sempurna. Terima kasih. Terima kasih. Yang berhormat bagi kawasan Padang Besar. Datuk yang betul, saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri dan pihak kastam di Raja Malaysia serta pihak Perdana Menteri selaku pengurusi Northern Corridor Implementation Authority atau NCIA apakah langkah segera dan tegas yang telah dan akan diambil oleh Kementerian bagi menangani kebuntuan di sepadan Malaysia, Thailand yang kini menjejaskan operasi Perlis Ilan Port atau PIP serta usaha syarikat-syarikat Malaysia menembusi pasaran selatan Thai dan Bangkok melalui laluan logistik darat khususnya rail yang lebih efisien. Difahamkan bahawa walaupun NCIA telah menyiapkan laluan bonded road baharu antara PIP dan sepadan Thailand serta telah mengadakan beberapa sesi libat urus dengan pihak berkuasa Thailand namun pihak kastam Thailand masih enggan memproses kontena sarat atau laden kontena yang bakal dihantar dari PIP ke atas, atas alasan mereka kononnya belum pernah melaksanakan prosedur sedemikian sebelum ini. Keadaan ini amat dikecitakan kerana PIP dibina khusus untuk menggantikan padang besar kontena terminal yang kecil dan usang, namun kini seolah-olah kita sedang mengulangi sejarah lama dengan versi yang lebih menyedihkan. Adakah tiada sebarang usaha diplomatik bersepadu daripada Kerajaan Malaysia bagi memastikan penyelarasan segera dengan pihak Thailand sebelum tarikh operasi rasmi PIP pada 15 November 2025? Datuk Yang Pertua, Kementerian Pengangkutan dan... Kementerian Dalam Negeri telah menunjukkan komitmen tinggi untuk menjadikan PIP sebagai hak perdagangan rentas padang baharu dengan pewataan PIP sebagai International Point Entry di bawah Seksyen 5 Stroke 1 Akta Immigration 1959 63 di bawah Akta 155. Kementerian Ekonomi juga melalui NCIA juga telah membelanjakan hampir 400 juta bagi membina infrastruktur luaran seperti bonded road, spur line, kereta api, kuartus PGA, flyover dan stesen kargo KTMB. Pihak swasta juga telah melabur hampir 500 juta untuk projek ini. Bukankah amat memilukan apabila pelaburan ratusan juta ringgit di sepadan negeri seperti Perlis akhirnya tidak mencapai matlamat hanya kerana tiada keprihatinan, keprihatinan politik dan diplomatik daripada pihak kementerian untuk duduk semeja dengan kerajaan Thailand? Apa gunanya bercakap tentang jaringan Rail Pan-Asia dan integrasi ASEAN Single Window jika kereta api KTMB Malaysia yang membawa barangan halal dari Lembah Kelang ke PIP pun akhirnya disuruh masuk ke laluan penumpang di Sepadan, bukan melalui pintu rasmi perdagangan. Saya ingin tahu apakah langkah konkret Kementerian bagi memastikan pihak Thai Custom menerima dan memproses laden kontainer dari PIP sebelum tarikh operasi komersialnya bermula. Adakah Kementerian bersedia mengadakan rundingan segera di peringkat Menteri bersama rakan penjawat Thailand demi mempertahankan maruah dan kepentingan syarikat-syarikat Malaysia, khususnya di Perlis yang kini menanggung kerugian akibat kelewatan dasar dua negara ini? Sekian, terima kasih. Minta Yang Maha Menteri untuk menjawab. Terima <tuh>. kasih, Yang Deputu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Tuan dan Pertua, sebagaimana ahli yang berhormat sedia maklum tarikh mula operasi depo pelepasan pendalaman polis Polis Inland Port akan bermula pada 15 November tahun 2025 ini. Beberapa siri mesyuarat dan perbincangan telah diadakan di dalam pelbagai platform oleh MOT dan pihak yang berwajib ...agar pelaksanaan PIP dapat berjalan dengan lancar sesuai dengan jadual yang telah ditetapkan. Cara perkara yang dibincangkan adalah termasuk perkhidmatan tren kargo, hal ehwal perkastaman... ...dan kawalan dan keselamatan pengoperasian PIP. Selaras dengan tarikh pengoperasian PIP yang ditetapkan pada 15 November ini... Kementerian Dalam Negeri telah mewartakan PIP sebagai pintu masuk antarabangsa (PMA) pada 19 September 2025 dan akan berkuat kuasa bermula 22 September tahun 2025 yang lalu. Inilah ya. Sehubungan itu, bagi tujuan penyelarasan bersama pihak Thailand Malaysia telah mengemukakan satu nota diplomatik bertarikh 30 Julai 2025 dan yang terkini pula pada 17 Oktober 2025 kepada pihak kedutaan Thailand berhubungan operasi dan pengwartaan PIP sebagai PMA. Uh, saya juga ingin uh, uh, apa nama nak uh, memberi juga maklumat tambahan uh, tentang apa yang dah disebut tadi berkaitan dengan Pan Asia dan sebagainya uh, Namun walaupun demikian, pada buat masa ini pergerakan barangan dari selatan Thai adalah melalui bonded road ke terminal kontena padang besar selaras dengan penguartaan PIP sebagai pintu masuk antarabangsa. TKPB akan terus beroperasi untuk mengendalikan kontena dan menguruskan pergerakan kereta api South Thai Cargo ke Pelabuhan Pulau Pinang sebelum dipindahkan secara berperingkat seiring dengan pelaksanaan penuh. Sistem semboyan yang dijadualkan beroperasi pada Januari tahun 2026 Keduanya pula tadi disebut juga tentang Pen-Asia Iaitu pada masa ini yang sebenarnya kementerian pengangkutan sedang Memang sedang meneroka Walaupun hal custom ini belum sedia Namun we prepare ourselves lah, Dengan perancangan yang jauh iaitu Kementerian Pengangkutan sedang menurut peluang kerjasama dan bidang pengangkutan antara Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Republik Turki bagi meningkatkan kerjasama dan bidang pengangkutan antara kedua-dua negara. Kerjasama ini dijangka boleh membolehkan kedua-dua negara memanfaatkan kelebihan antara satu sama lain dalam sektor pengangkutan termasuk bidang logistik. Pada masa ini pula terdapat beberapa peluang pengangkutan multimodal yang menghubungkan Turki ke Malaysia antara lain melalui negara China, Laos dan Thailand menggunakan laluan transport koridor Europe, Caucasus, Caucasus Asia, Trakikia dan Middle Corridors. Di samping itu juga dalam kita memang menggalakkanlah ya menyambut baik inisiatif dan kerjasama pihak industri iaitu antara pengendali pengangkutan Malaysia dan kerajaan uh, Turki dalam memperkukuh hubungan logistik antara antara Asia, Tenggara dan Eropah khususnya dalam pengangkutan kargo dari Malaysia, Indonesia, Laos, Singapura, Thailand ke negara China, Turki dan Eropah ini sudah tentunya melalui PIP juga ya. insyaAllah itulah harapan kita jadi dalam hubungan kerjasama secara business to business ini Kedua-dua pihak bersetuju untuk melaksanakan proses penghantaran melalui mod pengangkutan rail multimodal yang menghubungkan negara tersebut ke China melalui koridor tengah yang merentasi Turki dan dengan destinasinya akhirnya di Eropah dan sebaliknya. Jadi kita mengharapkan kerjasama ini untuk merangkumi usaha mempercepatkan proses di sempadan ini. Ya dan lintasan sepanjang laluan penghantaran kargo bagi mengurangkan masa pemindahan perangan dan seterusnya meningkatkan kecekapan serta masa transit. Saya silakan yang berhormat Perdana Besar untuk mengajukan pertanyaan. Terima kasih atas jawapan yang berhormat Timbalan Menteri uh, yang cukup uh, komprehensif. Walaupun soalan ini sepatutnya pada Kementerian Kewangan tapi sebab melibatkan kastam tapi saya nampak jawapan yang diberikan agak uh, baik dan uh, lebih komprehensif sesuai boleh jadi menteri penuhlah insyaallah. Adakah kementerian sedar bahawa kelewatan dalam isu ini bukan sekadar soal teknikal tetapi soal nasib Malaysia yang kini kehilangan kepercayaan pelanggan antarabangsa akibat kegagalan diplomatik di sepadan. Apakah Kementerian bersedia mengarahkan satu meja rundingan khas Malaysia Thailand dalam masa terdekat melibatkan Kementerian Pengangkutan, Kementerian Kewangan, Wisma Putra dan NCIA bagi menyelesaikan isu laden container ini sebelum ia menjejaskan operasi rasmi PIP pada 15 November 2025 ini? Dan yang lebih penting, bilakah Yang Berhormat Timbalan Menteri akan turun ke Besar Uh, untuk melihat sendiri derita usahawan tempatan yang telah lama menunggu PIP berfungsi sebagai pintu rezeki, bukan pintu yang terus kunci oleh birokrasi. Sekian, terima kasih. Minta Menteri, Menteri untuk menjawab. Terima kasih. Yang betul, terima kasih baby. Yang Berhormat. <coughs> Jadi tentang pergi PIP itu insyaAllah. Memang nak pergi. Hari itu masa construction pergi. Ha, tapi ini mungkin insyaAllah lah. Nak pergi juga. <coughs> Jadi sebagaimana yang yang ditanyakan oleh Yang Berhormat yang sebenarnya Kementerian Pengangkutan telah mengadakan satu mesyuarat bersama pihak kedutaan Thailand kita di sini ya di pejabat kedutaan Thailand sendiri Bagi membincangkan perkara-perkara berkaitan fasilitasi perdagangan pengangkutan rentas sempadan ini dah dibuat sebenarnya perbincangan tersebut antaranya turut menyentuh perkara berkaitan kontena dengan muatan laden ya yang bakal masuk ke Thailand dari Malaysia melalui PIP ini. Jadi pihak Kedutaan Thailand mengambil maklum, dia kata, dan akan membawa isu ini untuk pertimbangan ke peringkat tertinggi kerajaan Thailand. Sehingga kini yang sebenarnya MOT sendiri tidak menerima sebarang maklum balas daripada kerajaan Thailand itu sendiri. Ya? MOT insyaAllah akan terus membangkitkan perkara ini semasa pertemuan-pertemuan dengan wakil kerajaan Thailand. Itu yang saya dapat jawab pada mereka. Memang kita apa nak kita dah pun menyediakan infra yang sebagainya. Jadi kita nak benda ini menjadi realitilah, ya, supaya dapat dibenarkan ha, sebaik mungkin. Insyaallah, Masih. Habis. Terima kasih yang bermakna. Alayalim Muhammad dengan itu tamatlah sesi kamar khas pada hari ini. Kamar khas hari ini ditangguhkan sehingga hari Isnin 27 Oktober 2025 jam 2:30 petang.